Mo, Mitun. Udwi. Ah. Chase kena. Eh. Mana lagi mana? Tak apa. Itu sop tu tapi muka. Iya, iya. Eh. Arwi. Ya. Fish. Ya, ya. Eh. Hudung selai nyak fis nang tu. Mai luka ke? Mai luka ke fis selai ni. Ya. Ini Disember mana tu kau leh saman pungju pun ada na. Mana oleh. Disember tu mohon mui faham nak kurang. Itu yut lewa macam macam tu. Speaker hendak ulap kelawan lagi. Cepat lagi pun nuti deh.